Yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim Ketua Pembangkang Parlimen Malaysia Merangkap Ahli Parlimen Podison Dipersilakan yang berhormat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah Nahbadu wa nusalli Ala rasulihil karim Terima kasih Terima Khairuddin Manizam, CEO KDEB yang hadir dan juga Danish dan Fahmi dan segerakan yang lain Dan anak-anak yang dikasih sekalian Petang ini kita ada acara khusus Satu apresiasi kepada sumbangan kerana sumbangan khidmat kesediaan anak-anak muda tampil ke depan. Dengan segala usaha dan upaya mereka meringankan beban rakyat yang mengalami banj banjir dan derita akibatnya. Saya lihat dan turun tak kalah turun ke lapangan disambut oleh di Surah Khairuddin dan rakan-rakan. Saya memang terkesan kerana di tiap tempat ratusan anak-anak muda ada. Tidak banyak liputan di media atau di media sosial. Tetapi mereka bekerja, bertukus lumus, berkhidmat. Dengan sukarela, dengan penuh semangat dan dengan penuh simpati. Keprihatinan, kepekaan terhadap derita keluarga di Selangor khususnya. Jadi, saya beritahu kepada Surah Khairuddin dan kemudian bincang dengan Menteri Besar, Surah Amir saya kata ada dua yang saya nak usulkan. Pertama, harus kita tentukan jaringan dengan anak muda ini diteruskan dengan um, Surah Khairuddin sendiri dan Danish dan keduanya dengan prestasi yang cemerlang yang sudah tunjukkan, kita lebarkan kegiatan ini ke seluruh negara. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Menteri Besar, Sudah Amir, Sudah Khairuddin dan rakan-rakan kerana tercapai hasrat kita menjadikan semangat khidmat serve sukarelawan ini menjadi sebati sebagai tugas kita sebagai seorang manusia. Kalau saya boleh perluaskan hujah ini dengan menyatakan bahawa hidup dan manusia ini punyai idealisme, cita-cita dan tugas yang lebih besar. Seorang mungkin mahasiswa, mungkin pegawai, mungkin pengurus, mungkin pimpinan politik. Tetapi dia boleh bergerak dan berkesan sekiranya ada kasih sayang, rahmat dan compassion. Dan ini bukan satu idea baru. Dia tidak ada yang disebut specialization khusus. Tugas dia umpamanya pengurus atau tugasnya guru. Manusia ini punyai keinginan dan hasrat hidup dalam bentuk yang cukup luas. World view dia. Ya. Well, dia. Dan ini dari falsafah Yunani, dia sebut metanoia. Metanoia ini ialah hasrat dan keinginan memperbawa kebaikan dalam semua lapangan, dalam semua bidang. Ada hasrat untuk membetulkan keluarga mereka, persekitaran mereka, perumahan mereka, kehidupan keselesaan masyarakat, meringankan beban rakyat dan membawa perubahan ke arah itu. Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam da kupasan menyatakan manusia ini terutama yang beragama ada rabbania nilai ketuhanan dia tetapi disusuli dengan insania kemanusiaan kalau ada kekuatan kesemuaan Islam itu ialah kerana nilai kemanusiaan sangat tinggi tidak boleh melihat membiarkan orang derita tidak boleh bersetuju, bersekongkol dengan apa juga penindasan dan keganasan eksploitasi harlom parlom kalau bahasa Perancisnya. Penindasan oleh manusia ke atas manusia. Dia tidak boleh karena nilai naluri hati nurani manusia itu tidak mengizinkan kita membiarkan rakyat dan kawan dan saudara manusia haiwan derita. Itu disebut karamah insaninya. Yang dirumuskan dalam Al-Quran. Walakad karamna bani Adam. Allah angkat darjat manusia ini. Muslim, Kristian, Hindu, Buddhis. Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan. Nilai kemanusiaan kita itu nilai sejagat. Ini yang diajar oleh agama kita. Kemudian kita cakap eh, bicara dalam soal agama ini ialah kesederhanaan. Kesederhanaan maknanya tahu menjamin supaya tidak ada sikap yang terlalu melampau. Saya sukar lawan. Maka oleh demikian ini saja yang benar. Tak betul. Saya ni orang politik, maka jalur politik saja yang harus kita ketekankan Atau saya seorang saintis. Tidak. Dia bukan barbarism of specialization. Tetapi pandangan yang saya sebut tadi, metanoia, mana yang lebih menyeluruh, yang kulli. Maka ada wasatiyahnya Yang disebut, ummatan wasata litakunu syuhada'a ala al nas wa rasulu alaikum syahidah. Umat yang seimbang. A balanced community itu adalah masyarakat yang tahu di antara keperluan duniawi dan ukhrawi, iman dan ilmu, kebenaran dan kerohanian. Dia ada perimbangan itu. Kalau tidak ada perimbangan itu dalam manusia, maka ada fasad, ada kerusakan. Saudara menjadi sukarelawan. Baik, khidmat. Jadi so, harus tanya, mengapa bencana ini berlaku? Oh, kerana paras air naik dan ada ribut taufan. Ya. Atau sebab perancangan itu lemah kerana kelulusan diberikan tidak pada tempatnya. Bukit bukau dirobohkan sehingga aliran air terkesan. Sampah sarap tidak dibersihkan dan sungai menyebabkan sekatan air limpahan. Jadi kita kena tahu semua ini. ini disebutnya jangan kita suka rela kita kerja suka rela. Apa puncanya ini yang disebut dalam wasata umatan wasata ini ialah equilibrium umat yang mempertahankan equilibrium, perimbangan. Dia tidak boleh menghancurkan. Ada pembalakan. Aku dari kalangan atasan, sama ada pengaruh politik atau kerana dana besar, aku boleh tuntut balak semahunya, ditebang, bila berlaku banjir, yang juga diantara yang disebabkan oleh pembalakan yang tertaruh urus, yang diterima oleh orang kampung yang miskin, ialah kayu balak. Yang merosak dan merobohkan rumah mereka. Sebab itu di parlimen, bila bicara soal banjir, saya sebut, apakah salahnya bagi kerajaan mem memaksa, menentukan, Syarikat balak yang terlibat itu membayar ganti rugi kepada ganti rugi kepada orang-orang kampung yang berkenaan. Ya. Saudara lah tepuk, tapi ahli parlimen belah sana tak tepuk. Sebab sama ada takut atau ada kepentingan. Untung, sudah tahu satu tahun... Ekspor balak itu bernilai 8 bilion ringgit. Tak bolehkah beratus juta dibagikan kepada orang yang menjadi mangsa. Sebab itu konsep ummatan wasata ini, perimbangan ini, kalau manusia, haiwan, pohon-pohon, bukit bukau tidak berjaga ekilibrium ini, maka kerusakan pasti akan berlaku. Saya baca semasa saya mahasiswa lagi. Karya Said Hussein Nasr. Man and Nature in Islam. Dia kupas ini, prinsip ini. Buku karya lama. Lama sebelum orang bicara soal environmental impact, climate change. Lama sebelum itu, dia dah peringatkan. Jangan kamu rusakkan perimbangan equilibrium ini. Yang lain, yang, yang ketiga, yang keempatnya disebut tentang muruna. Muruna ini dikupas tambahan perimbangan ini. Dia kena ada maintain kesederhanaan dan persimbangan. Jadi kita bicara tentang agama ini tidak boleh terlepas seberang masalah kemanusiaan, perimbangan, keadilan dan murunah yang disebutkan tadi. Jadi saya harap, sengaja saya lontarkan kuliah tambahan ni. Mahasiswa, malah, kalau kita saya, saya tak sebut metanoia ataupun ini disebut perennial wisdom. Ya, dia kata no, dia tak kerti dalam tu pesaran tu. Jadi saya nak tunjuk itu je. Nak tunjuk kepada mahasiswa anak-anak ni, saya reti sikit je. Tidak baik, baik. Jadi jadi ini yang di yang kita rumuskan kena ingat ya. Sebab kita suka relawan. Ada banjir kita sampai. Mungkin selepas ini seperti pernah sebut Ustaz Khairuddin, ada bencana-bencana lain sudah sampai. Tapi jangan kita buat itu saja, kita harus fikir cara Syumuliyah cara keseluruhannya. Cara cara menyeluruh. Ini yang selalu saya ungkapkan dalam keadilan bapaknya saya katakan kita, kita mesti ada kerangka besar kalau tidak boleh mudah ada banjir orang tu bagi 200 ringgit kita lupa dia bagi alhamdulillah kita syukur tetapi kita juga kena tahu puncanya mengapa dibiarkan dia terkait dengan masalah governance masalah wakil yang kita angkat apakah wakil yang kita angkat itu lebih lebih mementingkan keuntungan pribadi dia kerana projek kalau dia luluskan dia dapat berjuta-juta. Atau dia fikir kebajikan rakyat dan pembangunan. Jangan selalu saya tekankan ya pandangan seorang pemikir dan pemimpin Islam Indonesia Muhammad Natsir. Tentang pembangunan ini. Jangan sambil kita membangun, kita robohkan. Jangan sambil membangun kita merobohkan. Apa maksud dia? Kita membangun kilang dan gedung. Kita membangun berapa projek industri ke perumahan apa-apapun. Tapi kadang-kadang kita robohkan persekitarannya. Pakau, kayu bakau disebut tadi. Ya, padahal ada peranan masing-masing. Tebatan banjir yang natural yang Allah kurniakan. Ataupun yang dikupas oleh Bapak Muhammad Natsir. Membangun kilang-kilang. Merobohkan akhlak dan moral pekerja di dalamnya. Dengan cara apa? Kilang untung berpuluh-puluh juta. Upah dibayar enam ratus ringgit, lapan ratus ringgit sebulan. Ini membangun gedung. Merobohkan darjat insaniah, Atau lebih daripada itu Membangun gedung Dan tidak dijaga Moral dan akhlak pekerja-pekerjanya Jadi saudara, saudara Saya syorkan Supaya Gerakan sukarelawan ini Diteruskan Saudara dan saudari anak-anak Harus senantiasa ingat Dalam bidang apapun Ada yang sebut tadi IT Ada yang social science, ada yang pelbagai lagi disiplin yang saya belajar tadi. Ada satu sudut kemanusiaan yang disebut perennial wisdom yang menyentuh hati nurani ini. Dan apa pengajaran kita dalam menghadapi banjir dan COVID-19 baru, baru ini? Ya, soal politik, dasar, saya tak tentu sangat petang ini. Saya nak sebut tentang kemanusiaan. Masjid Beri ruang kepada orang Islam, orang Buddhis, orang Hindu dan lapangan. Saya lihat sendiri di Selangor. Mas Mizam mana? di Pelabuhan Kelang. Masjid bagi ruang, bagi makan, bagi keselesaan. Gudwara di Petaling Jaya. Terkenal. Tumpuan. Sukarelawannya ke kebanyakannya Punjabi Sikh. Tapi ada juga orang Melayu, orang Cina orang India yang bantu di situ dan diberikan sumbangan makanan kepada semua. Ada kelompok sukarelawan dari Ipoh, Cina, anak-anak muda Cina, 3,000 orang turun untuk memberikan khidmat kepada semua. Sama ada bangsanya Melayu atau Cina atau India atau lain-lain. Maknanya apa? fitrah insaniah ini fitrah kita semula jadi ini baik memuliakan insan kasih kepada keluarga dan kaum kita tak salah tetapi ada nilai murni semula jadi fitrah itu semula jadi fitrah manusia kemanusiaan fitrah manusiawi yang ada pada kita yang menyebabkan sukar lawan dari pelbagai kaum membantu semua kaum. Ini kekuatan kita sesudara. Walaupun dalam naratif politik pelbagai ini negeri Melayu Islam lagi tu begini. Kadang-kadang mencuit perasaan, menghina kaum merendahkan darjat orang lain padahal bagi kita yang kita nak martabatkan itu nilai kemanusiaan yang derita itu betul majoriti Melayu tapi ada keluarga Cina yang derita keluarga India yang derita dan tanggungjawab kita sebagai manusia mengangkat darjat dan martabat semua manusia ini dia tentang yang di, apa yang disebut sebagai fitrah semula jadi perennial wisdom yang menekankan aspek insaniah atau dimensi kemanusiaan. Demikian kuliah yang agak serius. Tolong catat, dan ingat ya. Tapi tentulah kalau zaman saya mahasiswa sebelum sudah tahu itu angkatan 70-an sebelum Jo Wings lagi. Dan dan ada isu-isu yang kita bangkitkan kerana bagi kita Anak muda, seperti saya sebut di jawab baru semalam, Mahasiswa, itu harus menjadi conscience. Pencetus perubahan. Dia melakar sesuatu berdasarkan keyakinan. Dia ada keikhlasan, amal dia. Mengapa nak jadi sukarela? Kerana kita rasa tanggungjawab kita sebagai mahasiswa itu harus sepati lagi dengan derita rakyat. Maka jadi sukarela. Tetapi kita tahu juga ada ketempangan dasar, ada rasuah, ada penyelewengan. Maka harus kita suarakan. Kalau tidak, ilmu itu tidak ke mana. Ilmu itu sekadar mencedok sedikit bahan melontar dan meluahkannya dalam peperiksaan. Dia tidak mendewasakan. Sebab itu saya katakan, pandangan awal tadi tentang barbarism of specialization, satu kupasan oleh pemikir Spanyol, Ortega y Gasset yang mengatakan bahaya kalau ilmu itu di dikompartmentalize sampai tak boleh berfikir luar pada itu, dan kalau bidangnya IT, dia fikir IT sahaja, dia tak tahu bahawa ada yang menentukan dasar IT itu berhasil atau tidak. Dan di negara kita, bila kita bicara IT, ada usul untuk mengadakan satu syarikat baru, DNB, kos 20 bilion ringgit dan tak tahu ke mana dasarnya dan sebagainya. Dia kalau tak kalau kita tak waspada, dia akan mengulangi fiasco dan skandal seperti mana satu MDB. Saudara belajar IT. Tak disampaikan bahawa IT ini dikaitkan dengan cadangan 5G dan 5G ini nak diperkenalkan melalui syarikat DNB. Ini dasar yang akan menyentuhkan saudara dan masa depan saudara. Saudara harus tahu harus ke mana. Dapat mana? dalam menangani masalah kemiskinan yang sangat uh, serasi dengan jiwa saya sebab paling awal bila saya ditahan ikut ISA itu kerana saya menyokong tuntutan petani miskin di Baling dan Sik di negeri Kedah. Di dalam tempoh dua minggu lagi kita akan sampai ke Baling atas sambutan daripada orang-orang kampung di sana mengenangkan ya peristiwa bapa-bapa mereka dulu kerana derita dan kemiskinan maka kita harus seru terus kejutkan tanam kesedaran kepada rakyat dan ini saya katakan mahasiswa sebagai conscience rakyat hati nurani rakyat apa masalah rakyat yang mereka alami saudara harus menjadi jurubicaranya dan di antara langkah yang praktikal adalah menjadi sukarelawan jadi demikian saja pula teh saya petang ini saya nak um, sampaikan hanya perasaan saya seperti benda saya beritahu pada saudara Harudin dan Nenes bahawa bila saya lihat penyertaan saya sangat terkesan sebab masa itu Harudin dalam media sosial orang tak dengar sangat sa tapi di lapangan 4000 orang bekerja <Syukur> ya ini berbeza kadang-kadang di lapangan 30 orang bekerja tapi beritanya 30 kali ganda di sini yang saya, yang saya lihat sendiri, itu di lapangan 4.000 orang anak-anak muda bekerja. Dan tidak ada pengiktirafan. Sebab itu, saya setuju dengan langkah diambil oleh Menteri Besar Surami dan Saudara Khairuddin, bahawa sekurang-kurangnya bagilah satu majlis untuk kita sampaikan ucapan penghargaan bagi pihak kerajaan Selangor, rakyat Selangor dan semua yang cukup dan sabar perhatian terhadap apa yang sudah hadapi. Dan itu saja tujuannya. Nak ucap terima kasih dan apa lagi kalau tidak dengan Joe Wings pula memberikan Bernafas dalam lumpur Saya melupa. Dan memang tepat Lagu itu memang sesuai Bernafas dalam lumpur itu cerita banjir Walaupun dia konotasi cinta tu ada juga lah ya. Jadi Saya ucap terima kasih Saya sebagai bapa Bangga dengan Generasi muda yang bangkit Begini rupa dan kalau ada apa yang, yang perlu, ada tokoh-tokoh muda lagi pun ada di sini ramai. Fahmi ada, Adam Adli ada. Mereka tentunya boleh membantu untuk memberikan semangat baru kepada saudara supaya kerja ini berterusan. Ya. Yeah. Kalau betul kita nak khidmat, it's a never, never a one-stop measure. You must remain committed to the cause. You are fighting for humanity, for justice, and this must remain and become your ultimate objective. Ya. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.